بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول رب العالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه. Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati layumiddin amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu Masjid Sayyidina Osman dan juga para pencinta ilmu di alam maya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 5 hari bulan 12.23 Bersamaan dengan 21 Jumad dan ula 45 Kita teruskan pengajian kita dalam kita Al-Mu'inul Mubin Jilid yang pertama Tajuk yang kita akan bincang pada hari ini Iaitulah tentang kunut Hukum baca kunut Kita akan sebut tiga kunut Tiga jenis kunut Kunut subuh, Nazilah yang kita nak baca sekarang dan juga kunut dalam solat witir. Ha, tiga kunut ni insya-Allah kita akan habiskan dalam perbincangan kita pada kali ini biiznillah azza wajalla. Jadi uh, tengok dalam kitab kunut apa makna kunut? Kadang-kadang kita ni tak tahu ke makna. Nah dia kata gapo dia kunut? eh, kunut tu kunut. Ha, dia ada makna dia. Kunut tu maknanya satu kalau kita kata sini gak bacaan yang dibaca di akhir solat selepas daripada rukuk yang terakhir. Ha, itu dia panggil kunut. Maknanya kita berdiri kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Qanata. Kemudian kunut ni ada beberapa kategori. Ha, kunut ada beberapa kategori pula para jemaah sekalian. Ada kunut yang pada solat subuh. Ada kunut dalam nazilah apabila berlaku bala bencana. Dan kunut dalam solat sunat. Dia panggil kunutul witir. Kunut witir. InsyaAllah kita tengok kepada apa yang dibaca oleh uh, Dalam kitab kita dulu Kita ikut tartik kitab Tuan-tuan tengok dalam muka surat 92 Yang ada kitab tu muka surat 92 Itu perbahasan tentang kunud Tuan Syekh ni dia pakai mula dengan hukum selalu Tulis pendapat yang pertama Pendapat yang pertama menghukumkan sunat membaca kunut pada sembah yang subuh semaya subuh ni sunat siapa dia kata sunat semaya subuh kena baca kunut tulis itu sebab dia tak tulis ini kita kena tulis iaitu mazhab syafi'iyah dan mazhab al-malikiyah mana kita mazhab syafi'i dengan maliki dua-dua ni baca kunut subuh Apakah dalil dia? Ha, oh, tengok tu. Sehingga mereka jadikan sebahagian sunat ab'ad. Apa dia sunat ab'ad? Dalam fiqh mazhab Syafi'i dia bagi dua sunat. Satu sunat ab'ad, satu lagi sunat hai'ah. Apa mana sunat ab'ad? Sunat ab'ad ni mana sunat kalau kita tinggal mana-mana sunat ini disunatkan pula ganti dijabarkan dengan sujud sahwi ha, dijabarkan mana diganti dengan sujud sahwi mana kena sujud sahwi pula tapi kalau sunat hai'ah tak ada sujud sahwi ha, sunat hai'ah habis-habis lah tamak gitu je lafaknya lapak kunut ni ambil daripada mana lapak kunut ni ambil daripada hadis Nabi SAW ajar kepada cucu dia Nabi ajar kepada cucu dia Al-Hasan bin Ali Tulis itu Nabi kita ajar kepada cucu dia Hasan bin Ali radhiyallahu anhu qala allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimat aquluhunna fil witri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datuk dia ajar kepada dia bacaan doa dalam solat witir اللهم اهدني في من هديت وعافني في من عافيت وتولني في من توليت وبارك لي فيما اعطيت وقني شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك وانه لا يذل من واليت تبارك Tabarakta Rabbana wa ta'alait Jadi dia ada, ada riwayat lain pula Wala ya'izzu <tuh> man adait Tabarakta Rabbana wa ta'alait Macam-macam riwayat ada Falakal hamdu ala maqadait Astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad Wa ala ali wa ajma'in Maknanya Kalau kita ambil daripada hadis uh, Cucu Nabi tadi Siapa? Tabarakta Rabbana wa ta'ala. Nah, itu lapak dia siapa situ? Itu dia panggil hadis uh, yang nabi kita salah ajar kepada siapa? Ajar kepada cucu dia uh, Al-Hasanu ibn Ali. Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhu wa an abihi wa an jamii' sahabah nah, jadi ini kita kena ingatlah hadis ni. Uh, dibaca oleh cucu nabi radhiyallahu anhu. Hadis ni riwayat tuan syekh kita tak sebut riwayat Riwayat dia tanda itu. Riwayat oleh Abu Dawud, At-Tirmizi, An-Nasa'i. Ha, nah, ya panjang lagi lah. Hmm. Baiklah. Itu bacaan Nabi kita salat ajar kepada cucu dia. Jadi dibaca kunut ni baca dalam salat witir. Dan uh, dari Ibnu Abbas ada lagi riwayat lain daripada Ibnu Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna du'a nad'u bi fil qunut min salati subhi Allahumma hdini jadi riwayat yang kedua daripada Ibn Abbas mengatakan nabi kita sebut dalam solat subuh dalam solat solat subuh riwayat Ibn Abbas radhiyallahu anhu itu pandangan pandangan siapa pandangan yang pertama ia mengatakan kita baca qunut pada solat subuh Uh, kata al hafi Ibn Hajar tengok hadis ni hadis Ibn Abbas yang mengatakan Nabi kita baca salat subuh Allah Mahdini tadi kata al hafi Ibn Hajar seorang ulama hadis dia kata dan pada sanak hadis ini Do'aif sanak hadis ini Do'aif maka apa lagi dalil mazhab yang kata baca kunut ni dipanjang panjang lagi lah kalau kita nak perbahasan tapi tuan syekh kita ni dia tak bahas banyak lah dikata dalil lagi daripada Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi qanata syahran yad'u ala qatil ashhabi bi bi'ri mauna thumma taraka fa amma subh fa lam yazal yaqnut hatta faraqad dunya nabi kunut selama sebulan mendoakan kepada sahabat-sahabat dia yang dibunuh dalam peperangan dalam peristiwa Bi'ru Ma'unah. Apa dia Bi'ru Ma'unah? Kemudian Nabi kita berhenti. Kejap lagi anak cerita tentang Bi'ru Ma'unah tadi. Wa fa'amma as fa lam yazal yaqnut hatta faraqad dunya. Maka adapun kunut subuh Nabi kita terus baca sampailah Nabi kita meninggal dunia sampai Nabi kita wafat. Sallallahu <Sesan> alaihi wasallam. jadi hadis ini rawahul hakim wal baihaki maka timbullah dua apa ni dua dalil ataupun lafaz yang menyebut tentang solat baca kunut pada solat subuh dalam hadis yang dia baca ini. Baik para jemaah sekalian kita pun tengok. Hadis ini tulis rawahul hakim wal baihaqi rawahul imam Ahmad dalam musnad Imam Nawawi kata dalam kitabnya al khulasa sanad dia sahih. Sanad dia sahih. Ha, nah, jadi maka timbullah perbincangan ulama. Itu dalil pendapat yang pertama, pendapat yang kita duk baca hari ini pendapat siapa? Pendapat Imam Syafi'i. Maka kata Nawawi rahimahullahu taala Wa'lam annal qunut Masyru'u indana fi subhi Ketahuilah bahawa uh, e, Baca qunut itu Indana Mengikut ulama mazhab syafi'i Disyariatkan Dalam solat subuh Wahwa sunnatun mu'akkadatun Sunat mu'akkad Lau tarakahu lam tabtul salatu Kalau dia tinggal tak patah salat Lakin yasjudulis sahwi jadi sunat pula dia sujud sawi. Sawaun taraka amdan aw sahwan. Dia tinggal dengan sengaja ke dia tinggal dengan terlupa. Ini kata-kata Imam Nawawi di mana? Dalam kitab dia Al Azkar, Al Azkarun Nawawi. Nawawi Imam Nawawi menjelaskan bahawa perkara ini jelas. Ha, jadi jelaslah kepada kita bahawa kunut subuh itu sunat dalam mazhab Syafi'i dengan hadis-hadis yang telah disebut tadi. Tak kiralah yang pentingnya kalau tinggal dengan sengaja pun tak patah, dengan terlupa pun tak patah cuma sunat sujud sawi. Jadi tuan-tuan kena tanda betul-betul sini supaya kalau kita pergi tempat orang yang tak baca kunut jangan duk ai kena baca kunut tak lagi sembahyang subuh ni. Sebab ada sekumpulan orang yang pergi Mekah tak segi sembahyang subuh di Masjid Haram. Dia kata tu imam tak baca kunut. Jadi kita belajar molek-molek supaya kita luas ilmu kita luas. Kita pergi tempat orang yang tak baca kunut macam mazhab Hambali dengan mazhab siapa dia ni, ni Abu Hanifah dia tak baca kunu kita ikut dia tak baca kunu jadi kita kalau kita tak baca pun Imam Nawawi kata tak wata tinggal sengaja ataupun tinggal terlupa dalam kita al-majmu' Imam Nawawi kata wa qala aksarus salaf wa man jadi ramai dekat langit ulama-ulama salaf baca kunu baca kunu dan uh, di antara ulama'nya di antara ulama' salafnya yang paling besar sekali Abu Bakar As-Siddiq Sayyidina Umar bin Khattab Uthman bin Affan Sayyidina Ali Ibn Abbas dan Al-Bara ini ini nukilan Imam Nawawi dalam kitab al Majmu. nah, ha, tuan-tuan tanda -tuan lah baik sekarang kita nak pergi kepada pandangan yang kedua tulis pandangan yang kedua kata setengah ulama' ha, pandangan yang kedua ni mazhab siapa? Mazhab Abu Hanifah dengan mazhab apa ni Hambali. Dia kata tiada disunatkan berkunuk pada subuh. Dan sesungguhnya disyarakkan dia pada nawazil. Maknanya sunat kita baca kunuk ni ketika ada peristiwa-peristiwa nawazil, makna peristiwa yang berlaku. Ada bencana ada peperangan, ada huru ada ada apa sajalah yang pentingnya benda tak elok maka kita kunut nazilah. Di masa darurat pada sembah yang fardu yang lima dan ditinggalkan dia pada ketiadaannya. Mana kalau tak ada nazilah, tak ada kunut. Ha, ini ini kata pandangan yang kedua sahabat dia tadi qala Abdullah bin Mas'ud di kalangan sahabat Abdullah bin Mas'ud pilih pandangan tak ada kunut dalam di kalangan mazhab Abu Hanifah Imam Abu Hanifah dan mazhab ulama mazhab Hambali ah, Hanafi dan Imam Ahmad iaitu mazhab Hambali di dua mazhab tak macam kunu manakah dalil mereka ha, kita tengok dalil barulah kita kita rasa orang panggil belajar habis dah dalam kitab kata Al-Hafiz Ibn Al Qayyim dalam kitabnya Zadul Ma'ad Zadul Ma'ad ni besar 4 jilid kita dia kata tiadalah terdapat dia dari petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam akan kunut di waktu subuh itu sentiasa dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membacanya pada tiap-tiap kali selepas i'tidalnya setelah bangkit dari rokok. Doanya Allah ini hingga ke akhirnya dengan mengapa ni menguatkan suaranya dan diaminkan oleh sahabat-sahabat Demikian seterusnya sehinggalah baginda Nabi sallallahu meninggal dunia. Jadi Imam Qayyim dia pilih pandangan yang kedua. Sebab tak ada riwayat banyak-banyak. Kemudian tiada pula perkara itu termaklum kepada umat-umat di waktu itu bahkan kebanyakan mereka meninggalkan meninggalkannya dan juga jumhur sahabat-sahabat tidak disebut. Sehingga ada ber, mereka yang berkata perkara itu muhdas. Muhdas maknanya perkara yang baru ini kita sebut dah tadi siapa dia yang mewakili kumpulan ini dia kalangan sahabat iaitu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan telah sedia maklum pula bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau bagi dia berkunut tiap-tiap sekali -tiap subuh dengan membaca doa ini dengan diaminkan pula oleh sahabat-sahabatnya tentulah diturut oleh semua umat-umat di waktu itu. Sebagaimana mereka menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyaringkan bacaannya dalam sembahyang dan bilangannya dan waktunya dan kalaulah harus mereka meninggalkan perintah kunu itu tentulah harus mereka meninggalkannya dan tiadalah ada perbezaannya dan yang sebenarnya yang disukai oleh pengarang yang alim itu bahawa eh, maknanya pengarang kita ni Zadul Ma'ad bahawa Nabi salah berkunut dan meninggalkannya maknanya gile-gile ada kunut ada tak kunut sedang meninggalkannya lebih banyak daripada memperbuatnya kerana sesungguhnya kunu itu ialah mendoakan bagi suatu kaum dan mendoakan bagi yang lain. Kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tinggalkan dia, manakala datang mereka yang mendoakan bagi mereka itu dan terlepas mereka itu daripada tertawan dan telah Islam mereka yang didoakan di atas mereka itu dan datang mereka itu bertobat sepenuhnya. Ini, ini dia kata maknanya kesimpulan dianya kunu itu ada baca ada tak baca. Baik. Uh, tamaklah kita perbincangan tentang kunut subuh. Nah, jadi dalam mazhab Syafi'i kita pegang dengan apa yang disebut oleh Imam Al Nawawi tadi, sunat setiap hari. Tapi kalau sekali-sekala imam lupa atau tertinggal, jangan bising. Sebab ada juga khilaf di situ dan kalau tertinggal pun tidak batal solat. Ha, nah, letaknya situ, tidak batal solat, cuma disunatkan apa? Disunatkan sujud sahwi baiklah Habislah isu solat subuh jelah dah tidak sekarang ni kita tulis jenis yang kedua jenis yang kedua dia panggil kunut nazilah ha kunut nazilah ni sekarang setengah masjid masih lagi baca kunut nazilah sempena dengan sahabat-sahabat uh, kita apa ni umat Islam di Gaza di Palestin sedang diganyang oleh Yahudi jadi hak tu email baca kunut tu Zuhur baca Jumaat baca dah. Maghrib baca tu bukan subuh saja baca. Ataupun subuh pun dia panjang. Allahumma apa ni ya munzilal kitab wa ya mujriyal sihab. Ingat tak? Itu dia panggil kunut nazilah. Kunut dibaca ketika musibah. Baik, kita tengok sini. Dan oleh itu, maka adalah kunutnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah bagi sesuatu yang arid Arik ni suatu peristiwa besar yang berlaku Sama ada halangan daripada kapi Ataupun bala yang berlaku Maka tetakala terhala, terhapus halangan itu Baginda salah tinggalkan dia Dan tiada menentukannya di waktu subuh Bahkan Nabi kita kunu Lima waktu Lima waktu salat Nabi kita kunu. Sebagaimana yang diriwayatkan oleh daripada Anas Kanal kunutu minal maghribi wal fajri Rawahul Bukhari Adalah kunut itu Daripada sembahyang maghrib dengan subuh Maghrib pada subuh pada Dan daripada Al-Bara' radhiyallahu anhu Kana yaknutu fi salatil maghrib wal fajri Rawahul Muslim Sama juga Dan telah menyebutkan oleh Imam Ahmad Daripada Ibn Abbas Katanya Rasul, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebulan berturut-turut waktu zuhur, asar, maghrib dan isya dan subuh pada tiap-tiap kali mengiringi sembahyang. Iaitulah apabila beliau selepas membaca sami Allahu liman hamidah dari rekaat yang terakhir ia mendoakan atas kampung Hai dari Bani Sulim ke atas Ra'il dan Usayyah berbagai Usayyah dan Zakwan dengan diaminkan oleh orang-orang yang di belakangnya diaminkan oleh orang-orang yang di belakangnya. Baik, ini dia panggil kunut nazilah. Apa dia cerita? Cerita dia ada beberapa cerita. Salah satu daripada cerita, tuan-tuan tanda -tuan cerita ini menarik. Kita ada kalanya Nabi kita solat, dia baca kunut kepada siapa? kepada sahabat-sahabat yang tertindas di Mekah. Dia panggil minal mustada'afin. Minal mustada'afin ni orang-orang yang ditindas di Mekah, nak hijrah tak boleh. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di akhir solat dia dibaca kunut. Dan hadis ni riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu tulis, kategori yang pertama Nabi kita baca kunut untuk menyelamatkan umat Islam yang tertindas. Maka Kata Abu Hurairah, lama rafa'an Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu minar raka'ah. Nabi kita bangun daripada rokok, dia baca doa, Allahumma anjil Walid bin Al-Walid. Wa salamat ibn Hisham. Wa Ayyash bin Rabi'ah. Wal mustad'afi Nabi Makkah. Mana Nabi kita sebut nama? Orang-orang yang ditindas di Makkah, Nabi sebut nama sahabat-sahabat ini minta Allah selamatkan ke mereka. Kemudian baru Nabi doa kepada penduduk Makkah yang zalim dia kata Allahumma shdud wat atak ala mudar. Ya Allah keraskan tindak kamu ke atas kabilah mudar. Hodoh kena. Allahumma jaalha alaihim sinin kasini Yusuf. Jadikan mereka ditimpa kemarau sebagaimana berlakunya kemarau pada zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Ya, tengok hadis dalam Bukhari. Maknanya kalaulah umat Islam ditindas, diunaya boleh kita berdoa minta Allah Taala selamatkan mereka. Macam hari ni tuan-tuan berdoa kepada Palestin. Ah, Allahumma ansur muslimin al mustadhafin fi Gaza. Dan Nabi juga doa ke atas penzalim. Nabi sebut nama kabilah Mudar. Jadi hari ni yang zalim di Palestin siapa? Zionis. Popo Yahudi. Israel. Jadi boleh doa kepada dia. Ini satu, satu cerita. Cerita yang kedua, Cerita yang kedua, cerita Bi'ru Ma'unah. Bila berlaku Bi'ru Ma'unah ni, para jemaah sekalian, ketika tahun yang keempat hijrah. Tahun yang keempat hijrah, kata Anas, radhiyallahu anhu dia kata, saat kabilah Re'lan, balik roh bagi bawah, Re'lan, Zakwan, dan Usayyah, Bani Lahyan. Puak-puak kabilah ni istamadu Rasulullah minta bantuan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak mengalahkan musuh mereka. Nak mengalahkan musuh mereka. Nabi pun tak apa. Dah mu nak bantuan Nabi kita hantar 70 orang sahabat. Nabi hantar berapa orang? 70 orang sahabat suruh pergi bantu ni kabilah ini. Mereka dinamakan Qurra' mana Quran ni orang pandai-pandai. Orang pandai-pandai, orang orang hafal Quran, Nabi kita hantar. Mudah-mudahan dapat bantu mereka, dapat mengajar dakwah kepada mereka. Tapi apa boleh buat? Jadi sahabat-sahabat Nabi ni pada siang hari berkawal, malam duk solat sampai satu tempat nama dia Bi'ru Ma'unah. Bila sampai di Bi'ru Ma'unah, puah puak tadi, geng-geng hok -geng minta, minta bantuan nabi rupanya mereka kena qatalu wa ghadaru bihim mereka bunuh sahabat-sahabat nabi Allahu akbar tengok ni orang nak pergi tolong dia dia pergi bunuh sahabat nabi marah tak marah nabi eh kita dengan lo ni pun nak marah lagi 1400 tahun dah berlaku ni nah kita nak tolong orang-orang orang, -orang, orang kena pada kita berat Allah fabalaga zalikal nabi sallallahu <tellan> alaihi wasallam Maka sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam peristiwa yang berat ini. Tengok adalah hadis tadi. Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam qanata. Nabi kita kunu syahran sebulan Nabi kita doa fi subhi ala ahya min ahya al arab. Nabi kita doa sebulan dalam solat subuh dia kepada puak-puak ni. Ha puak-puak ni Allahu akbar. Ha jadi wa yu'min man khalfahu jadi sahabat-sahabat ini belakang mengaminkan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi jadi di sini menunjukkan bahawa boleh nah, mana kita boleh doakan ke atas orang-orang yang kena yang zalim kepada umat Islam boleh kita doa. Mata satu masa dulu kita doa kepada wabu hadus meleh umat Islam di mana di Rohingya contohnya. Nah, jadi dengar dalam lapak Muslim Nabi sebut nama Allahummal'an mal'an bani lahyan wa ra'lan wa zakwan wa wa rasulah ya Allah laknatlah popok bani lahyan ra'l dan zakwan dan usayyah yang telah menderhaka kepada Allah dengan rasulnya sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat bukhari sahabat-sahabat dengar ibnu umar kata aku dengar dalam salat subuh nabi kita doa sebut nama quraish seorang-seorang yang telah khianat pada Islam. Maka para jemaah sekalian itu menunjukkan bahawa apabila berlakunya bencana, berlakunya huru-hara, jadi kita boleh doa dia panggil kunut nazilah. Kunut nazilah. Maknanya bahasa nazilah ni bahasa agak kasar lah sikit. Nah, pada setengah orang yang dia kata, "Oi, apa ni?" apa ni nak suruh hantar anjing-anjing ni macam mana pula ni Ha, kita tengok apa cerita anjing. Tuan-tuan nak dengar cerita kan? Baru kita tahu. Ni ada setengah orang dia kata, "Ni anda tengoklah, dia duk bahas sama dia." Dia kata tu email di bila berlaku kes Palestin ni, duk doa, du, "Wasallit alaihim kalban min kilabi. Keraskan ke atas mereka anjing-anjing. Mana anjing hok tuh hata bagi macam mana? Dalam al-Imam Al al-Baihaqi dalam dalam Nubuwwah dia kata salah seorang daripada sepupu nabi nama dia Utbah bin Abi Lahab Utbah bin Abi Lahab ataupun nama dia Lahab bin Abi Lahab sebab Abu Lahab tu bukan nama dia gelar dia Pok Lahab ada kata nama dia ni Lahab ada setengah ulama nama dia Utbah Utbah ataupun Elias Lahab bin Abi Lahab Gabriel dia buat apa dia dia buat ni? Kana yasubbu an-nabi. Dia dok maki nabi, dok hina nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala nabi sallallahu. Nabi berdoa. Allahumma sallit alaihi kalban min kilabik. Ya Allah hantarlah kepada Lahab ni, kepada Utbah ni anjing-anjingmu. Apa lagi? Apa jadi? Ini doa nabi pada Jumaat sekalian, bukan doa main-main. Katanya Faharaja fi qafilatin Jadi romongan pedagangan nak pergi ke Syam Romongan pedagangan nak pergi ke bumi Syam Biasa orang ini, negar, okay, ni dia nega okay? Rehlatu syita' wa Musim panas dia pergi ke Syam Musim sejuk dia pergi ke Yaman contohnya Jadi waktu nak pergi ke Syam Fanazala manzilan Berhenti di satu tempat Nak berehat lah Muka dia berjalan Jalan dengan utau gitu Nak berehat si otobah ni dengan anjing anyuta serigala ke apa ha sudah dia mula takut dia ajak ke kawan-kawan dia -kawan, ini akhafu da'wata Muhammad eh kakak ni tahu dia kena sepupu dia nabi sallallahu alaihi wasallam sepupu dia tapi bahasa je ni alah kita kata tak ada hidayah lah seneng. tak kata wuduh-wuduh pun tak oncak jangan juga bahasa kita ha dia kata ini akhafu da'wata Muhammad aku takut ni nak tidur malam ni takut kau doa Muhammad ni dia dengar nabi kata doa sallit alaihi kalban min kilabi. sekarang ni dia dengar anjing duk menyalak qalu lahu kalla ai bos jangan bimbang dia ambil barang-barang dia buat likungan gitu letak utbah ni tengah orang lain tidur tepi nak jaga takut anjing mari ah ha, apa jadi fahattu mata'ahu haulahu wa qa'adu yahrusunau Liko dengan barang-barang tengah dia tidur malam fajar al asadu fantazahu fazahabi tengah duduk tidur malam asad singa kau mari cekuk dia awak lagi sedar-sedar tengok oh tak ada ha ini kata di kata di para ulama al hadal hadis cerita ni diriwayatkan oleh Abu Nuaim fi Dalail wa hasanahu al hafi ibn hajaj fi fath al bari wal aini fi fi umdat al qari jadi cerita sanak cerita ni baik ana cerita maka di situlah kata di ulama hadis wa yam bari maka kita kena tahu doa kepada kafir ni tengok kategori doa kepada kafir tengok kategori kalau kafir ni memberi mudharat kepada orang perbuatan dia memberi mudarat kepada orang faddu'a al munasab munasabah kita doa bil halaki biarnya binasa ya Allah ambillah tindakan mu kat tawar kapi ni Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizuna Allahumma sallit alhim kalbam min kilabik anta mari anjing tak kira lah yang penting anjing ni jenis binatang yang baking hok mari ambil otbah ni siapa asad singa dia dia tahu Buat-buat kapi ni, kapi Mekah ni Dia kenal Nabi, bukan pembohong Lepas tu bila dia dengar Ai, Takut aku malam ni Takut-takut kau, mari sambil semua Ada Waqad yakunul ansab Ada kalanya doa lebih baik Bil hidayah Mana kalau kapi ni pok turuk je lah dia ni Bukan kepala pengak Bukan kepala samsing Baik kita doa hidayah Ya Allah beri hidayah kepada dia Mudah-mudah dia jadi baik Muka jadi baik Maka di situ kata ulama kita tengok. In kana mu'zian. Mana kala kafir ini memberi mudarat besar. Contohnya orang kafir ini pengaruh dia besar. Kalau dia mari orang terfitnah dengan dia. Jadi haru-haru habis dunia ni maka elok boleh kita doa salit alhim kalba min kilabik hanta marilah anjing-anjing maknanya hukuman Allah Taala ke atas mereka biarlah dia binasa duduk atas dunia apa tak ada faedah memberi mudarat berislam. Islam tapi kalau kita kata dia ni ada harapan lagi nak jadi baik nak jadi juru kejahatan dia apa tidaklah melampau sangat jadi bolehlah kita doa supaya Allah taala beri hidayah kepada dia banyak juga satu masa ketika nabi sallallahu alaihi wasallam sedang solat dekat Kaabah nabi duk solat dekat Kaabah si Kape ni mari campok lembu perut unta atas kepala nabi. Nabi kita doa seorang-seorang, nabi sebut nama. Allahumma alaikabi fulan. Allahumma alaikabi fulan. Kalau tak silap, 8 orang kata berapa orang nama nabi sebut. kapir dengar. Allah. Muhammad sebut nama aku. dia mula takut. Dia tahu benda betul tapi tak mau ikut. Kata orang gedebe tak tepat orang oh, besar sekali tak ada hidayah lah tak ada rezeki dia kata di para ulama sirah nama-nama nabi hok nama-nama hok nabi sebut tadi semua mati dalam peperangan badar siapa di badar mati belaka situ Allah SWT wahyu pada Nabi SAW dia tunjuk dia boleh tunjuk tepat Haza masra'un fulan Nabi kata sini tempat Abu Jahal mati sini tempat orang ni mati sini tempat orang ni mati Nabi sebut dengan wahyu daripada Allah Taala Sapa tu pau kena. Sama ada dia dibunuh oleh sahabat ataupun dibunuh oleh malaikat. Yang pentingnya tepat pasal itulah kalau kita pergi sekarang sekarang ni ada setengah orang pergi tepat bawa pergi ke badar, pergi duduk tunjuk tepat. Kalau tunjuk tepat tak betul. Siapa dia tengok masa tu. cuma Nabi isyarat je sini sini. tapi kalau kita kata isyarat orang panggil macam gapo dia ni, petunjukkan dia panggil, apa dia tunjukkan orang panggil? Allah. Ini orang tunjuk gambar-gambar gitu kan Contoh tu ha, Simulasi ha, Kita nak kata simulasi Nabi tunjuk gini-gini Itu boleh ha, Kita apakah lagi ke badan kita banyak juga sini Abu Jahal sini Jadi nak tunjuk spesifik tepat lah. Penceramah-penceramah di Marina boleh tahu juga Dia bawa anak Dia kata nak dia tunjuk tempat Nabi jatuh Pecah gigi dia sini Waktu sini dia kata Tanah dia turun sentiasa Timbul pun turun lagi dia kata mu aku duduk Madinah, tak nampak-nampak tanah mendak jadi macam-macam cerita jangan nak buat pelik. Nah. Yang penting bagi kita doa kepada orang kafir ni dua kategori sama ada kita doa dia secara spesifik atas dia sendiri yang jahat, ketua dia sendiri ataupun kita doa kumpulan dia untuk binasa ataupun kita doa minta hidayah. Tengok keadaanlah. Ada setengah orang dia kata, kasar pokok Islam ni." nak suruh atas anjing lah nak suruh nak suruh tu nak suruh ni. Kita kata eh kita dengan Yahudi Zionis ni ayat tu yang padan dengan dia ni. Ya. Ayat lemah lembut tak dia apa. Oh. Nah. Ayat lemah lembut, lembut maknanya hirau kita dia. Satu lagi doa yang masyhur. Ha, doa ni doa masyhur ni tuan-tuan selalu doa Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab atau ada riwayat kata munzil al kitab sari al hisab Hazim mahzimil ahzab allahum mahzimhum mazalzilhum bila peristiwa itu ya allah yang menurunkan kitab yang menggerakkan awan ha dia ada yang menggalahkan popok tentera ahzab kalahkanlah popok ahzab ini wang surna alaihim bantulah mereka jadi ini cerita Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika peperangan Ahzab. Peperangan Ahzab ni peperangan yang cukup dahsyat. Peperangan Ahzab peperangan yang cukup dahsyat. Sebab apa dahsyat? Tuan-tuan tanda. Peristiwa Ahzab ni berlaku pada tahun 5 Hijrah di Madinah. Orang kafir Quraisy gerakkan satu pakatan untuk nak lanyok Madinah gerak ke pakatan untuk nak nanjak Madinah. Jadi dia pergi berunding dengan Yahudi Madinah. Kita mari ke bawah, mu nanjak ke atas. Nama Yahudi Bani Quraizah. Yahudi Bani Quraizah. Yahudi ni Yahudi ni padahalnya dia buat perjanjian damai dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tak sedut cayalah ke Yahudi bila-bila pun. Kalau percaya ke Yahudi tak cedik kita Yahudi pun tak apa batal perjanjian berjata perjanjian sebab hok nak mari Madinah ni jangkaan tentera kapi tentera bersekutu ataupun pakatan kapi Madinah ni 10 ribu tentera Hai, boleh lah banyak 10 ribu ni bukan sikit, tak main-main dengan -main 10 ribu banyak Nabi SAW kumpul sahabat-sahabat boleh tentera 3 ribu orang saja 3 ribu nak lawan 10 ribu dia mari kepung Madinah sampai peringkat. Kata di Abu Sa'id Al-Khudri, "Qulna yaumal Khandaq." Bila kita dikepung oleh tentera Ahzab, "Ya Rasulullah hal min syai' naquluhu?" Rasulullah kita nak baca apa ni? "Qad balagatil qulubun hanajir." Hati duk tekok dah ni. Hati duk di halkum ni maknanya hey, takut benar ni suasana. Nak keluar buang air pun takut ni. Orang kepung keliling ni. Yahudi pula belot. Hak bawah hari tentera azab Nak baca apa? Allahu Akbar Maka Nabi kita ajak ha, Dengar ni tuan-tuan Kalau kita takut kita baca doa ni Allahumma stur awratina Kata Allahumma stur awratina Wa amin rawatina Ya Allah tutuplah Aurat kami, kelemahan kami tudung wa amir rawatina aman rasa takut kami ni. Minta Allah Taala hilangkan rasa takut, kita nak lawan ahzab. Lawan tetap lawan, jangan takut. Kata Abu Sa'id, fa daraballahu wujuhada, Allah Taala hantar mari angin sejuk, terbalik kemah puak kafir. Wa zahamahumullahu birrih, Allah Taala kalahkan tentera ahzab dengan angin. Hadis rawah Ahmad dengan sanad Hasan. Kata Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhu da'a Rasulullah sallallahu alaihi al-ahzab doa nabi ke atas tentera-tentera ahzab tentera bersekutu pakatan apa ni quraisy Allahumma munzilal kitab sari al-hisab ataupun ada riwayat kata wa mujriyah apa ni mujriyah sahab sari al-hisab ya Allah yang menurunkan kitab yang menjalankan awan yang cepat hisab ihzimil ahzab ya Allah hancurkanlah tentera azab Allah mahzidhum mazalzilhum ya Allah goncangkan mereka hancurkan kalahkan mereka goncangkan mereka hadis ini dalam bukhari maka di dah kata para jemaah sekalian kata al qadiyat fihi jawazud du'a al musyrikin wal intisar bi al adu boleh kita doa ke atas puak-puak kafir dan kita minta Allah Taala bantukan kita ini kita kata alhamdulillah itulah di antara cerita-cerita InsyaAllah mudah-mudahan tuan-tuan dapat maklumat Bahawa beberapa jenis doa yang telah dibaca oleh baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam nah, Ingat tak? Maknanya ada doa kepada orang Mustad'afin, Ada doa kepada orang kapi yang kena kepada orang Islam Ada doa ketika kita terkepung dalam keadaan takut Kita baca doa tadi Cuma timbul lagi satu soalan Apa hikmah Ada lagi satu bacaan daripada Sayyidina Umar Tulis Doa kunut nazilah yang dibaca oleh Umar Biasa juga kita dengar doa ni Allahumma inna nasta'inuka wa nasta'ufiruka Wa nusni alaika al kullah Wa nashkuruka wa la nakfuruk Wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk Allahumma iya na'bud Wa iya ka nusalli wa nasjud uh, Wa ilaika nas'a wa nahfid Narju rahmatak Itu semua tu muqaddimah tu dia puji Allah Ta'ala Wa nakhsha azabak Inna azabaka bil kufari mulhi di maknanya kami takut azabmu sebab azabmu akan mari menipu kepada orang-orang kafir akan kena azab. Jadi hak ini juga bacaan baca ini juga kata Ibn Hajar mauquf sahih. Jadi ini bacaan yang diambil daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sebagai khalifah. Jadi banyaklah tuan-tuan dan -tuan, para jemaah sekalian banyak menunjukkan kepada kita iaitu uh, tentang doa Nabi sallallahu alaihi wasallam ke atas puak-puak kafir macam-macam doa. Soalan yang terakhir, kenapa baca doa dalam kunut? Ha. Sedangkan dalam hadis Nabi kata aqrabu maya kunul abdu mir rabbih wa huwa sajid. Tempat yang paling dekat kita dengan Allah dalam solat ketika sujud. Pasal apa Nabi tak ajar baca doa ni dalam su dalam sujud? Kenapa dia baca dalam kunut waktu berdiri? Ha. menarik soalan. Qala al-Imam al-Hafi Ibn Hajar rahimahullah wa zahara li anna al-hikmata fi ja'li qunutin nazilah fil i'tidal duna sujud Allah nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca qunut nazilah dalam i'tidal bukan dalam sujud leis sedangkan sujud tu tempat yang paling mustajab doa wa subutul amri bidu'a fi sebabnya dalam sujud orang tak baca kuat tak ada dalam sujud kita boleh berdoa kuat Allahumma nah sallit alaika alaihim kalimah tak ada yang setuju Boleh baca kuat Wa ni waktu mana? Waktu waktu kita berdiri nah, Maka kata di para ulama Kata Ibn Hajar Annal matlu min qunutin nazila An yusharikal ma'um wal iman piddua Walau bit takmin Maknanya kalau kita dengar doa Kita amin je lah Amin, amin, amin ha. Kalau kita tak dengar kita baca sendiri Wa min sama Kerana itu ittifaq ulama Kunuk nazilah ni dibaca semua salat termasuk zuhur asar uh, yang siri pun dibaca dengan suara yang kuat untuk diaminkan oleh makmum ha, jelah hadirah Imam Nawawi kata apa ni yukra jahran fi jami' salawat semua salat kita baca kuat belaka kita kata Alhamdulillah ha, jelahlah kita dalam masalah kunut nazilah uh, adakah doa ni mesti spesifik doa tadi Nawawi kata lah Ibn Nawawi kata was sahih al masyhur qata bil la ya ta la tata'ayinu bi hadhihi sirah. Tak semestinya doa ni ya salit alaikum kalban ataupun ya munzil al kitab. Allahumma syattit syamlahum wa farrik jam'ahum. Itu doa doanya diambil elok tapi kalau kita nak baca doa lain pun kita kena tengok kesesuaian masa. Sekarang ni contohnya lah ni kita balas dengan siapa? Kita balas dengan uh, Yahudi. Ini kita doa Yahudi Ya? Baru ni kita balas dengan orang okay, lain tak? kita kata sabar baru ni. Uh, ni bunuh sama umat Islam di Myanmar. Jadi kita kena doa kepada pemerintah tu. Jangan duduk Yahudi pula. Ha ini. Ataupun nu. Gapo dia bunuh orang Islam? Oriur, Oriur nama. Eh. Mudah tak ingat dah kita ni. Ni tidak Melayu, mudah lupa ni, mudah lupa kita eh. Igor bunyi macam-macam dah -macam tu. <laughs> ah, jadi masa tu kena doa kepada pemerintah yang zalim di sana. Maknanya doa kunut nazilah ni bukan tepat. Sebab itulah lah Ana tegur sebagai imam. Dia baca kunut pakai tag gitu lalu. Allahumma alayka bi a'daina wa a'da Islam wal muslimin. Allahumma alayka tak tahu siapa. Jadi kita kena spesifikkan bahawa kita kena sebut dulu. Ya Allah berilah bantuan kepada saudara kami di Palestin. Ya Allah ambillah tindakan kepada Yahudi Ya Allah ambil hati mereka kepada Zionis Barulah Allah masalit alaihim Ya Allah hantarlah ke tentera-tentera mu Anjing-anjing ke singa-singa yang ganas kepada mereka Biar him tu Home tu balik kepada Yahudi ha, Sebab dia Dia tak ada domir dulu Dia kena ada nama baru ada domir Barulah benda barulah doa tu pergi ke siapa Kita nak hala ke siapa Hala tuju Peluru doa kita tu nak pergi ke siapa ha, ni, Kalau tidak tak tahu siapa ha, Allahumma alaika bi'a'da'i ada ina contohnya betul itu email tu balas dengan orang musuh dia dia doa ke musuh dia tak tahu siapa jadi kalau kita kata alaika bil yahudil ghasibin wasayuniyin azzalimin barulah lepas pada tu doa tu home balik ke yahudi belaka ini ini dia panggil fiqh doa kita kena belajar fiqh doa baik rasanya panjang dah nazilah ni mudah-mudahan ada manfaatnya Tuan-tuan sudah ada sanak sandaran Kenapa doa-doa itu kadang-kadang keras Ada kalanya agak agak kasar Sebab sesuai dengan suasana yang berlaku Orang yang bunuh kita Tak kira kata Ya Allah berilah rahmat kepada dia apa, -apa dia, dia bunuh orang yang rahmat apanya Atamari atau mari anjing lah Atau -ata tentera lah yang padan dengan dia tak? Nah, kalau orang ini slow-slow ya, Kita slow juga Baiklah Sekarang ini saya nak berpindah ke tajuk yang lain Yang terakhir Iaitulah tentang Uh, kunut uh, witir kunut solat witir kunut solat witir ni bagi kitanya mazhab syafi'i ni kita akan doa separuh akhir ramadhan betul tak? neblah baru ada kunut belum pada tu tak boleh baca kunut kita tengok pandangan ulama ha. yusra'ul kunut fil witri disunatkan kunut pada solat witir Majoriti ulama kata sunuk kunu. Solat witir itu ada kunu. Tapi bila nah, bila ia itulah pendapat pertama kata fi jami'is sanah. Sepanjang tahun. Mana malam ni kita bangun semaya kunu, kita bangun solat witir boleh baca kunu. Ha. Oh. Siapa dia kata ni? Jadi katanya mazhab Hanafi, mazhab Hambali, ha tadi subuh dia tak ada kunu pun ni. Tapi dalam witir dia ada kunu. Tuan-tuan ha, kena ingat Satu pandangan daripada Ulama syafi'i ha, Ulama syafi'i ada juga yang kata Kunuk witir ni boleh baca Sepanjang tahun Qalan Nawawi tulis Ana lebih suka sebut Imam Nawawi ni sebab otoriti dia besar dalam mazhab syafi'i Yustahabu fil witir Fi jami'is sanati sunat kita witir sepanjang tahun wa huwa qaulu arba'atin min kibari ashabina empat orang ulama besar dalam mazhab Syafi'i mengatakan sama dengan mazhab Hambali sunat kuno sepanjang tahun siapa dia mereka Abu Abdullah Az-Zubairi Abu Al-Walid -Al walid an naisaburi Abdul Fadl bin Abdan Abu Mansur bin Mahran qala wa hadzal wajhu qawiyun fid dalil Imam Nawawi kata pandangan yang kata baca kunut sepanjang tahun ni kuat dari sudut dalilnya berdasarkan hadis siapa tadi? Noh, dalam kitab kita tadi. Hadis kunut Al-Hasan bin Ali dia kata allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatun aquluhu aquluhu fil witr. Nabi kita ajar pada aku, tu aku ajar pada aku baca kunut witir. Jadi di sini maka kunut di witir itu sepanjang tahun mengikut sebahagian ulama jadi ramah ulama kata boleh sepanjang tahun ada juga di kalangan mazhab mazhab kita ni mazhab Syafi'i dia kata kunut di ni bila kita baca selepas separuh Ramadan nah, separuh Ramadan kita baca barulah kita baca kunut jadi tak ada masalah lah benda tu benda khilaf kalau kita nak baca sepanjang tahun panjang lah ataupun kita baca sekali-sekala dah oh, malam ni kita nak baca kunut eh nah, maka kita pun baca kunut Uh, ataupun kita kata tunggu, tunggu tunggu apa ni sepanjang tahun pun boleh juga. Uh, itu ada ada khilaf. Jadi ramai di kalangan ulama yang mengatakan boleh kita baca sepanjang tahun kita kata alhamdulillah di atas keluasannya Jadi tuan-tuan boleh baca. Mana kalau kita bangun malam ni pun boleh baca. Ataupun kita kata sekali-sekala. Contohnya musim-musim ni musim nazilah ni Nazilah ni pun kita baca solat fardu saja dalam solat solat apa ni solat biasa ni pun boleh juga kita baca dalam dalam solat yang biasa kita buat ni kita kata alhamdulillah. Hmm. Siapa dia, Hak kata Jadi kita kata alhamdulillah. Doa-doa dia sama ya, Cuma tuan-tuan kena ingat doa kunut nazilah tak sama dengan kunut subuh sebab kunu subuh kita minta kita banyak Allah mahdini Allah mahdini Allah mahdini tapi nazilah ni kita banyak tak, ya? siapa dia musuh ha. jadi ada setengah anak dengar cerita ada juga tu email kita tengah hari ni lepas maya jemaah orang sebab so, kunu nazilah dia baca kunu subuh ha. tak siapa maksud lah. jadi tidak baca kunut subuh, kunut nazilah tu dibaca kunut nazilah dibaca kunut khas untuk doa Minta Allah Ta'ala selamatkan orang yang sedang dizalimi Dan Allah Ta'ala berhentikan kezaliman orang zalim Ataupun binasakan mereka Biar Tuhan pilih Salit alaihim kalbam min Baiklah Saya tinggal satu hadis tadi Di belakang kita Ada pun hadis Mazal Rasulullah SAW Yaknut fil fajri hatta farakat dunia Artinya sentiasa Rasulullah berkunut pada sembahyang subuh hingga Nabi kita wafat. Kata ulama hadis ini dhaif kerana ia daripada jalan Abi Ja'far al razi dan sesungguhnya telah dizaifkan oleh Imam Ahmad dan orang lain-lain tapi bagi jemaah yang mazhabnya yang kata sunat kunut tu dia kata hadis ni boleh diterima dalam amalannya kita kata ada khilaf di situ nah, tetapi ada orang yang sengaja tak mau mengambil pengertian daripadanya tiadalah adalah berhajat dengan apa yang telah ditetapkan oleh ahli hadis mata-mata intaha jadi sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dak yaribuka illa ma yaribuk tinggalkanlah perkara yang meragukan kepada perkara yang tidak meragukan kamu itu itu dia panggil hadis uh, irwahu termizi wakal hasan jadi yang kesimpulannya kita simpulkan tiga isu yang kita bincang hari ini kunut subuh khilaf ulama di antara syafi'i dengan mazhab lain syafi'i kata kekal ada orang kata boleh sekali sekala ada yang kata tak baca langsung ke subuh kecuali nazilah kedua kunut nazilah boleh dibaca lima waktu siang dan malam dengan suara yang nyaring dan yang ketiga kunutul witri ada yang mazhab Syafi'i kata kita baca separuh yang terakhir Ramadan ada ulama kata boleh baca sepanjang tahun Imam Nawawi memilih pandangan yang kata boleh sepanjang tahun wallahu alam insyaallah kita sambung dalam siri yang akan datang mubtilatus salat perkara-perkara yang membatalkan salat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh